E. 4. C. 5. Knight F. 3. Knight C. 6. Bishop B. 5. E. 6. Castle kingside. Knight G. E. 7. D. 4. C. Takes D. 4. Knight takes D. 4. Knight G. 6. Bishop E. 3. Bishop E. 7. C. 3. Castle kingside. Knight D. 2. Queen C. 7. F. 4. D. 5. E5. F6. E takes F6. Rook takes F6. G3. E5. F takes E5. Knight C takes E5. Queen B3. Queen D8. Rook takes F6. Bishop takes F6. Knight E4. Bishop E7. Knight F2. King H8. Rook D1. Bishop C5. Bishop E2. Bishop B6. Knight C2. Bishop E6. Bishop takes B6. A takes B6. C4. Knight E7. Queen E3. Queen C7. Knight D4. Bishop D7. Knight F3. Knight takes F3. Check. Bishop takes F3. Knight F5. Queen F4. Queen takes F4. G takes F4. D4. A3. Bishop C6. Bishop G4. Knight E3. Rook takes D4. G6. H3. Rook E8. Bishop D7. Rook D8. Rook D3. Rook takes D7. Rook takes E3. Rook D4. B3. Rook takes F4. Knight D3. Rook D4. King F2. King G7. Knight E5. Bishop H1. Rook E1. Rook D2. Check. King G3. Bishop G2. H4. Rook E2. B4. H5. B5. King F6. Knight D7. Check. King F7. Knight E5. Check. King F6.
Knight D7 check. King F7 Knight E5 check. King F6